Then we continue the lecture with how to prepare cash budget. Okay, so we take an example of Coulson Industries. This is a defense contractor. So basically, we need to develop a cash budget for October, November, and December. Okay, so the first part, we need to create a cash receipt. The information given is Coulson sales in August and September were 100,000 and 200,000 respectively. Sales of 400,000, 300,000, and 200,000 have been forecast for October, November, and December respectively. So basically, this information you need to list down first. Okay, this is the solution. Okay, this is the solution whereby the sales forecast, okay, for August is 100,000. Okay, here August were 100,000. Ni refer kepada August lah, and 200,000 for September. Bila dikata respectively ni maksudnya yang first ni untuk August, yang second ni untuk September. So August 100,000. Sini. 100,000 dia simplified kan, di mana the last three zeros tu dia letak dekat atas. September 200,000. October 400,000. Sini dia letak sini. November and December 300,000 and 200,000. 300,000 here and 200,000 here. So this is the same forecast. Then it said that historically 20% of the firm's sales has been for cash. Dia jual, jualan dia 20% daripada jualan tersebut dia terima secara tunai. Which means cash sales. Okay, next kita kena letak cash sales. Sini adalah percentage dia, 20%. 20% equal to 0.2 daripada jualan sales. Which means for this one is 100,000 times 0.2 dapatlah 20,000. Whereby this one 200,000 sales times 0.2 dapat 40,000. Untuk Oktober 400,000 times 0.2 dapat 80,000 dan seterusnya. November punya cash sales is 60,000 and December punya cash sales is 40,000. So basically kita tulis dulu sales forecast dia dekat atas selepas bulan, kita tulis bulan berapa yang kita nak kira tersebut, bulan berapa yang involve. Walaupun dekat sini apa yang dia nak adalah cash budget for October, November and December. October, November and December. Tapi kita kira sepanjang amount sales yang dia provide. Kita start from August. So, selesai perkara yang kedua. Ni sales forecast yang pertama. Yang kedua adalah cash sales, jualan secara tunai. Kemudian, 50% have generated account receivable collected after 1 month. So basically 20% dia dah dapat cash. Kemudian balance dia 50% generated account receivable. Maksudnya hutang lah kan. Customer hutang dengan dia. Bila dia collect after 1 month sales. Dia jual bulan Ogos, dia collect bulan September.
And the remaining 30% have generated account receivables collected after 2 months. So in this cash budget, students have to read the assumption. What are the informations given? And then make sense of the information first. Lepas tu barulah boleh kira. So in this, on this part, 50% tu account receivable kan? Account receivable. Collection of account receivable ni account hutang. Tapi kita masukkan hanya pada bila kita dapat cash. Maksudnya adalah apabila dia dapat pembayaran 50% pada bulan, satu bulan selepas daripada situ, maksudnya RM100,000 ni yang dia jual pada bulan Ogos, dia akan dapat bayaran 50% pada bulan September. Faham tak? Dia jual Ogos. Pada bulan Ogos, dia dapat cash 20%. Bila berhutang pula, dia dapat 50% daripada hutang dia tu pada bulan yang kedua. Bulan the following month. Kalau jual Ogos, maksudnya dia akan dapat on September 50%. So, 50 ni dapat daripada 100 kali 50%. Ya, sini 100 kali 0.5 ni kali 100 dapat 50. Ya. Yang ini 200 bahagi 2 lah. 0.5 equal to 1 over 2. Ya, bagi 2 100. Dapat sini 100. Ya. Ni nilai dia kat sini. Dan separuh daripada 400 adalah 200. Separuh daripada 300 adalah 150. Ya. Dijual 300,000 pada bulan November, dia dapat 50% pada bulan Disember. Begitu juga bulan yang berikutnya, the balance tadi, ya. Ni 20%, ni 50%, ni 30%. Jadilah 100% dia akan dapat balik semua jualan dia ni. Ya, jualan bulan Ogos ni by third month. Ya. So dekat sini adalah 0.3 kali 100. Ya, dapat 30. Dan sini 200 kali 0.3 dapat 60. Sini 400 kali 0.3 dapat 120. So, yang ini nak kira ke tak November dengan Disember? Tak perlu dah sebab kita punya cash budget hanya daripada Oktober dan Disember sahaja. So, January January the next year tu tak perlu kira lagi. So, the second level yang 3 ni, collection of account receivable ni, kita dah complete dah. Ni kita dah kira, yang ni kita dah kira. Yeah. So, kita baca lagi, ada tak additional information given? In December, dia kata, the firm will receive a 30,000 dividend from stock in a subsidiary. How do we know that this is inflow? The company receive money. Yeah. Dia kata, the firm will receive. Maksudnya, dia akan menerima 30,000 ni. Menerima, dia akan masuk cash receipt lah. Ya? Bila? Disember. Ya? So, pada bulan Disember, kita kena masukkan 30,000 ni di sini. Ya? So, apabila kita dah masukkan semua, all the information given tu, we insert into the table, kita calculate total. Ya? Total cash receipt berapa? Ya. Nah, yang kat sini hanya payment cash 20. Ni 40 campur 50 90. 80 campur 100 campur 30 210 dan seterusnya. Ya. So the first part of cash receipt
kita dah settle off. Then the next one will be, selepas kita kira cash receipt, kita kena kira total disbursement. Disbursement, duit keluar. Ni tadi duit masuk. Okay. Okay. On the second part, cash disbursement, information yang dia beri adalah, yeah, Golson Industries has gathered the following data needed for preparing a cash disbursement schedule for October, November, December. Sama lah. Eh? Macam tadi. Tadi cash receipt October, November, December. Okay. Dia bagi few information. Satu, purchases. Pembelian kan? Apabila dia membeli, maksudnya dia akan mengeluarkan duit. The firm purchases represents 70% of sales. Okay. Yang ini adalah related. Colson juga. Eh? Sales dia RM100,000. Eh? Maksudnya dia akan beli 70% of sales. Eh? Okay. Itu information yang pertama. Which means purchases dekat sini yang pertama. 70% of sales. Yang ini kita dapat daripada jualan yang awal tadi. 100 kali 0.7. Dapat 70. Dan seterusnya lah. Yang ini 200 kali 0.7. Okay. Yang ini 400 kali 0.7. So kita dapat figure purchases ni. Yeah? Kita letakkan purchases dulu. Tapi ada line kat bawah ni. Yeah, nak membezakan. Ini adalah pembelian. Tapi kita nak tahu sama ada dia beli secara tunai ataupun secara kredit. Yeah? Okay. Of this amount, dia kata, Colson pays 10% in cash. Oh, dia bayar hanya 10% saja in cash upfront. Yeah? Kemudian dia bayar 70% in the month immediately following the month of purchase. Dia bayar 10% dulu, kemudian 70% the following month. Okay. Okay. As highlighted in table 4.9 by the row label lag 1 month. Lag 1 month ni maksudnya lambat 1 bulan lah. Eh? Dia beli Ogos, dia bayar bulan September. Kalau lag 2 month, dia beli Ogos, dia bayar on October. Like that. Okay. So, the company pays the remaining 20% 2 months following the months of purchase. Yang ni lag 2 month. So, bulan yang sama, dia hanya membayar 10% cash. Yeah? Bulan yang kedua, dia bayar 70%. Dia bayar. Bulan yang ketiga, barulah dia habiskan another 20%. So, kalau kita campur 7, 8, 9, 10, 100%. Alright. So, macam mana nak kira cash purchase 10% daripada pembelian yang sini. Yeah? Maksudnya, sini 70% kali 0.1 dapat 7. Yang ini 140 kali 0.1 yeah? Dapat 14. Yang ni 28. Yang ni 21. And yang ni 14. Yeah? 10% daripada nilai pembelian dekat atas ni. Okay. Kemudian pada bulan yang lag 1 month, maksudnya lambat 1 bulan, 70% daripada mana? 70% daripada nilai yang atas ni. Yeah? Which mean dekat sini adalah 70 times 0.7. Yeah? 0.7 dapat 49. Dan seterusnya. Yang ini dibayar pada bulan Oktober. Pembelian bulan Oktober dibayar 70% pada bulan November. Bulan November dibayar 70% pada bulan Disember. Ya. Dan untuk balance 20% dia bayar 2 bulan berikutnya. Ya. 20% kali 140 dapat 28. 20% kali 2080 dapat 56. Yeah. Alright. So we settle on the purchaser side. Okay.
Next, okay, pembayaran-pembayaran lain. Yang kedua adalah rent payment. Sewa. Sewa kena bayar. Bayar duit keluar. Cousin will pay rent 5,000 each month. So, letakkan 5,000 setiap bulan. Kenapa kita hanya letak Oktober, November, Disember? What happened to August and September? Sebab, ni. Preparing a cash disbursement schedule for October, November and December. What we actually want is the figure of this. Ni, ke sini. Oktober, November, Disember. So, kita tak perlulah masuk August dengan September ni. Kita hanya masukkan nilai Oktober, November, Disember. Rent payment, 2. Settle. Kemudian, next, wages and salaries. Fixed salaries for the year are 96,000 for the year. For the year, maksudnya setahun, 12 bulan. Or, 8,000 per month. So, basically, kita nak letakkan setiap bulan. Jadi, 8,000 sebulan. Okay. Tapi, ada additional lagi. Cousin's financial managers estimate that wages equal 10% of monthly sales. So, yang ni you need to calculate. Wages dia berubah-ubah. Maksudnya, ni bayar commission lah. Lagi banyak sales, lagi banyak wages dia kena bayar. 10% of monthly sales. So, you need to calculate wages. Yang ini, Oktober, 10% darab jualan 280. Maksudnya, 28. 10% kosong, jadi 28 plus 8. Okay, how come it gets 48? 280 times 0.1, 28 plus 8 equal to 36. It should be 36 here. Wages and salaries. 96,000 divided by 12 equal to 8,000. 36 here. And then the following month, 0.1 times 20. To 10 is 21 plus 8 is 29 here. 14 December 0.1. Oh, sorry about that. It's 10% of monthly sales, yeah? Not purchases. So basically, we need to know the sales for October, November, and December. So 400, 300, and 200. So 400 is 40 plus 8 is 48. All right. 330 plus 8, 38. Okay, so betul lah ni. 48, 38 and 28. 220 plus 8, you get 28. Ni 38. So, it's correct. Okay, 10% of monthly sales. Monthly sales, not monthly purchases. So, we have to go back to the previous previous table. Okay, then next, we settle for wages and salaries. The fourth one is tax payment.
Coulson must pay taxes of 25,000 in December. So when is this? December. How much? 25,000. So we put 25 in December. Number 5, fixed asset outlays. Dia beli fixed asset. The company will pay cash for new machinery costing 130,000 in November. So we put it in November. How much? 130. Eh? Ni, 130. Kita tulislah apa item dia? Fixed asset outlays. Yeah? Nombor 5. Yeah? Next, interest payment. An interest payment of 10,000 is due in December. Bila? December. How much? 10,000. 10,000 December. Right? Number 6. And then number 7, cash dividend payment. The company pay dividend with cash of 20,000 in October. Bulan Oktober, dia bayar 20,000 sini. Cash dividend payment. And lastly, principal payments of loan. Dia bayar loan 20,000 due in December. So, pada bulan Disember, kena letaklah ni. 20,000 sini. So, bila kita dah habis semua, list down all the outflows, cash disbursement, kita total up. All from here. Tak termasuk purchases atas tu. Sebab ini adalah figure dia purchase. Kita nak pembayaran sahaja daripada sini. Daripada cash purchases ini sehinggalah ke bawah. Sini, total. Dapat 213. Yang ini 418 dan yang ini 305. So basically kita dah dapat total cash receipt here. Okay, ini. Dan kita dah dapat total cash disbursement here. Okay, so next what we need to do? The third part, we need to calculate the net cash flow, ending cash, financing or excess cash. Kita nak tahu berapa net cash flow dia. Positif ke negatif? Lepas tu ending cash dia berapa? Lepas tu adakah cash tu lebih atau kurang? Sama ada kalau kurang kena dapatkan pinjaman. Kalau lebih, excess cash kita boleh invest. So, the company wishes to maintain a reserve for unexpected needs, a minimum cash balance of 25,000. So, this is the minimum cash requirement. Setiap bulan, dia perlu ada 25,000. So, yang ini, kita hanya perlu tahu yang ini saja. A cash budget, kita continue, total cash receipt. Kita ambil pada table 4.8 tadi. Total dia. Daripada sini. Nilai ini. 210, 320, 340. Kita masukkan sini. 210, 320, 340. Kemudian kita ambil total cash disbursement yang kita dah kira tadi dalam table 4.9, 213, 418, 309. Less. So kita dapat berapa? Positif ke negatif? 210 minus 210 minus 213, we get negative 3. And November we get negative 98. And then December we get positive 35. Alright. So basically we know that this is a require. Deficit. Ni deficit, ni ada excess. Tapi belum siap lagi. Kita kena tambah dengan beginning cash. Beginning cash adalah 50, 47 and 51. So bila kita tambah, kita akan dapat ending balance. Ending balance ini kita dapat positif, negative on the November and negative on December.
So ending cash balance on October dia akan jadi beginning balance of beginning balance of November. Ending balance November dia akan jadi beginning balance December. Then next kita tolak dengan minimum cash balance which is 25,000 every month. So kita tolak 47 tolak 25 kita dapat positif. Positif maksudnya ada excess cash. Kita letak dekat bawah ni excess cash. Bulan November pula negative 51 plus 25 we get negative 51 minus 25 we get negative 76 which means kita deficit. Deficit 76,000. So this require another financing. Dekat mana dia nak dapatkan financing ni? Short term market, not notes payable. And December pula negative 16 minus 25 the company get negative 41. Still deficit. So they require a additional financing here. So for November and December they can go for notes payable. And for October, dia ada excess cash. So, dia boleh invest dalam marketable securities. Short-term investment. So, basically, this is the wajah cash budget lah. Macam mana you nak buat. Start dengan total receipt dulu. Kira semua. And then, kira total cash disbursement. Then, barulah masuk dalam format macam ni. Alright. So, the answer for conclusion, for Colson Industries to keep this ending cash balance, it will need total borrowing of 76,000 in November and 41,000 in December. In October, the firm will have an excess cash balance of 22,000, which it can invest in an interest earning marketable securities. That's how you explain the answer in words lah. So basically this is how you prepare a cash budget. So untuk nak memahami calculation cash budget ni, I think you can repeat the video and then you do it again. The Colson Industries tu buat sendiri and try practice. So after we do the cash budget, the firm need to evaluate the cash budget. The cash budget indicates whether managers should expect a cash shortage or surplus, deficit or excess in each of the months covered by the forecast. Cash budget helps managers secure borrowing arrangements such as bank lines of credit before the firm actually needs the money. Sebab kita baru anticipate benda tu, dia belum terjadi lagi. Tapi dengan pengetahuan tersebut, bank managers akan tahu sama ada dia perlu meminjam ke tak on that particular month tu bila sampai waktu tersebut. So they can prepare early. Managers refer back to the cash budget to compare projections to the firm's actual performance. Dia akan compare semula cash budget tu dengan yang projection yang sebenar. So comparison itu allows managers to identify problems in which actual cash inflows and outflows vary from the cash budget. Contohlah macam awak early semester you set a target to get an A for this class kan. Then at the end of semester after you get the result you can compare your target with your real achievement. And you can take a measure lah for next semester macam mana. Whether you achieve your target. Kalau tak achieve your target, then kenapa? Things like that. Alright. So for, I leave you with this exercise. Do this exercise. Read the questions carefully. Alright, and then the additional information here is provided. Okay, and try prepare this
cash budget, and then we discuss more on during class lecture on end of this week. Yeah.